Puisa kami mat sekali ni maram ya, kita blame orang tu Bara maram tu orang se puisa de bangba. Maram ya, puisa se puisa de bangba ni. Maram tu mana kita beri? Ah. Oh. Ibu Mr. Rajiv le blame orang tu. Mana maram mana blame ya? Orang gabat juga orang. Di kiri ke? Nisang, di mana dia bawa? Wow, wow. Waktu ini saya sedang nak berkelipa. Ang, nak berkelipa. Nih kelipa? Nih ang kelipa mana ang? Aje riba. Tangan dah riba. Ibu beli sana ibu. 300 sama. 300 kis sama sana. Ira tu muda. Wow, ni betul. Ia betul lah, payah sofia na. Payah sofia kan, betul deh. Mamai, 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 di belau. Ia betul lah. Tinso kisahnya zaman sini. Pa, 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 pa. Hei, tiri ka. Ia betul deh, tanah deh, semai darah deh. Kerang fia ni apa deh, pa? Ia betul lah. Fit sang kerang ini apa kan justru na? Insang. Oh, pura. Misi pun di duduk sih. Orang di rokok. Eh, ibu hendap sabtu kecik dua lang dah kerang kelas anang. Fit sang kerang mana mana? Marau lepri sang sanang niya. Ii, marau lepri sang saya kelak. Papa mamai, bal. Di klip low. Hut. Mira sebin. Ibuin bumbu kat sana. Main hero ibu. Ibuin sini year terbaik rode. Ibuin pun year baru. Ibu si year yero. Ibu patah ni. Ini patah ni mana? Bumbu. Di bici bal. Dia ramka. Itulah songling songmek pi anak ramai orang tu sepung ba. Wah, payah pi ya, jimat ba. Hatra. Ya ratu ni apa kerap? Tin gundel besar kat sana macam ni. Aik tata meramah belia. Wah. Kalau from kulab satu ka? Meram bi? Oh, katra kalau from? Bayar obi pa belaya? Di klip dah lah. Ay, fits ni ada tu. Fits ni ada belayar balil deh. Terang bah. Nisa. Hmm. Ha.